Beralih pula ke perkembangan kes saman keluarga penyiasat persendirian mendiang P. Balasubramaniam terhadap ahli perniagaan Deepak Jaikishan berkaitan dua akuan berkanun dalam kes pembunuhan wanita Mongolia Altantuya Sharibu. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur mengarahkan Deepak menyerahkan dokumen berkaitan daripada bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan tujuh yang lain sebelum memberi kebenaran prosiding pihak ketiga dijalankan. Keputusan Hakim Datuk Azimah Omar dengan menetapkan 23 November depan sebagai pengurusan kes mengenai kedudukan Datuk Seri Najib dan yang lain dalam tuntutan saman isteri P. Balasubramaniam, Ehsan Tamil Selvi, dimaklumkan peguam yang mewakili Deepak, Pinot Kamalanadan. Terdahulu, Deepak berhasrat memfailkan prosiding pihak ketiga untuk mendapatkan indemniti terhadap Datuk Seri Najib, isterinya Datin Seri Rosmah Mansor dan enam yang lain berhubung saman yang difailkan Ehsan Tamil Selvi dan tiga anaknya. Ini berikutan Mahkamah Rayuan membenarkan Datuk Seri Najib dan isteri membatalkan saman kedua yang difailkan Ehsan Tamil Selvi Julai lepas. Terdahulu, Ehsan Tamil bersama tiga anaknya memfailkan saman bagi pihak mendiang Balasubramaniam bagi menuntut kerugian yang ditanggung mereka sepanjang berada di India lebih 4 tahun. Dalam pernyataan tuntutan, Ehsan Tamil mendakwa anggota keluarganya secara salah dibuang ke luar negara selepas pendedahan Balasubramaniam berkaitan kes pembunuhan Altantuya.